بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ا بارجاء من رحمة الله سبحانه وتعالى ان شاء الله kita mulakan majlis ini pada malam ini dengan menjadikan kesyuhan kita kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah menjadikan pengajian kita sebab ini pengampunan bagi segala dosa dan Allah mengkabulkan segala hajat dan jadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa. Amin ya rabbal alamin. Pada hari ini kita mula lambat sedikit sebabkan ada ah uh, yang saya tak dapat dielakkan ya. Jadi insya-Allah dengan itu kita akan terus uh, masuk kepada pengajian kita Fathul Muin Ma yang mana kita masih berada di dalam uh, membahaskan perkara-perkara yang membatalkan yang membatalkan solat. Jadi insya-Allah tanpa buang masa kita kembali yang ini kepada Uh, kembali ini kepada kita. Maka pada kali yang lepas kita sedang ini bicarakan ini berkenaan dengan uh, memakan. Kalau sekiranya seorang itu makan dan minum dalam solat, maka apa yang membatalkan puasa membatalkan, membatalkan solat. Begitu juga kita membicarakan berkenaan dengan uh, menambah ini satu rukun qawli afwan menambah uh, rukun fi'li seperti seseorang itu dia melakukan uh, dua kali rukuk ataupun dia menambah sujud misalnya kalau sekiranya dia melakukan dengan sengaja batal solatnya akan tetapi kalau sekiranya dia melakukan dengan tidak sengaja maka dimaafkan dan disunatkan dia melakukan sujud sahwi dan begitu juga kalau sekiranya dia uh, uh, mengikuti yang ini imamnya dan selepas itu Uh, dia menyangkakan imam ini sudah melakukan rukuk sedangkan imam belum melakukan rukuk ini juga dimaafkan maka diwajibkan yang ini ke atasnya yang ini untuk kembali ini kepada untuk kembali kepada qiyam dan juga penulis ini membicarakan berkenaan dengan ada beberapa perkara ini yang dimaafkan ni bagi bagi orang awam Ya ni kalau sekiranya dia memberikan misal kalau sekiranya orang awam ini misalan dia salam ini dia terlupa dan dia memberikan salam dan selepas itu dia berbicara menyangkakan dia dah habis ini daripada solat dan selepas itu dia teringat yang ini yang solatnya belum lagi habis maka dibolehkan baginya kembali kepada solat maka ini juga dikira ini sebagai perkara yang ini yang dimaafkan ini bagi dimaafkan bagi mereka tetapi tidak dimaafkan bagi mereka yang yang mengetahui dan yang tahu yang ia adalah perkara yang ini yang membatalkan solat maka secara sar khulas pada minggu lepas kita membicarakan berkenaan dengan berbicara ini Uh, perbicaraan ini yang sedikit dengan tidak sengaja Tidak membatalkan salat uh, Perbicaraan dengan banyak Yang tidak sengaja membatalkan salat Walaupun ini dia tidak Walaupun dia tidak sengaja, walaupun dia terlupa Kalau sekiranya dia berbicara dengan Dengan banyak Maka ia membatalkan Ia membatalkan salat Dan banyak ini maksudkan di sini adalah lebih daripada 6 Perkataan berdasarkan dengan hadis Seperti mana ini kita Seperti mana ini kita membicarakan Baik, jadi uh, insyaAllah pada hari ini kita akan uh, masuk ini pada, kita masih berada pada muka surat 213. Dan saya rasa akhir sekali kita bicarakan minggu lepas berkenaan dengan kalau sekiranya seseorang itu dia melakukan solat dan dia kedepankan badannya sehingga dahinya sampai kepada hati dan lututnya. Dan... Kalau sekiranya dia melakukan dengan sengaja perbuatan seperti ini dia duduk dalam keadaan dia kedepankan badannya misalnya uh, dan badannya dan kepalanya dahinya sampai ini kepada had yang rukuk maka ini membatalkan salat. ini membatalkan kenapa ini ia membatalkan salat? sebab ini adalah rukuk bagi orang yang melakukan solat duduk ini adalah rukuk yang bagi orang yang melakukan Salat duduk. Jadi penulis memberikan misal bagaimana ia boleh berlaku. Ia boleh berlaku misalan kadang-kala. -kadang, ada orang misalan dia nak duduk tawaruk. Tapi disebabkan badan dia besar dan sebagainya. Jadi dia gerakkan badannya untuk dia nak duduk tawaruk. Dan duduk tawaruk adalah sunnah. Tapi masalahnya bila dia nak melakukan duduk tawaruk ini. Dia kedepankan badannya sehingga dia sampai kepada had rukuk. Dia sampai ini kepada had rukuk bagi orang yang duduk yaitu dahinya sampai kepada berhad lututnya maka ini membatalkan salat walaupun dia mengatakan saya niat nak melakukan tawarruk dan tawarruk adalah sunnah maka di sini penulis ini mengatakan melakukan perkara yang ini yang sunnah dan dalam masa yang sama melakukan perkara yang ini yang membatalkan salat maka ini tidak ada keuzuran ini yang dia mengatakan la yuqtafaru lil mandub dia mengatakan melakukan perkara yang sunnah tidak dimaafkan kalau sekiranya dalam kita melakukan perkara yang sunnah kita melakukan perkara yang membatalkan yang membatalkan salat maka ini tidak dimaafkan. Jadi maksudnya di sini kalau sekiranya seseorang itu dia sampai kepada had mana yang mana dia kedepankan badannya sehingga dahinya sampai yang ini kepada had yang ini lututnya maka ini adalah perkara yang ini yang ini adalah perkara yang ini yang yang membatalkan salat ataupun dia nak melakukan iftirash ini seperti mana penulis ini mengatakan. Yang ini penulis ini mengatakan walau litahsili tawarukihi waftirashihil mandub sama ada dia nak melakukan tak iftirash ataupun melakukan tawarruk maka dia kedepankan badannya seperti itu maka ini membatalkan membatalkan salat jadi pengajian kita pada hari ini insyaallah akan mula di sini kita lihat apa di penulis mengatakan kita masih berada dalam muka surat 200 213 yang mana penulis ini mengatakan diampuni adanya. Diampuni Adanya duduk sejenak seukur duduk istirahat. Uh, ini penulis yang ini membicarakan yang ini sebelum yang ini dia melakukan. Sebelum yang ini dia melakukan sujud. Yang ini satu orang misalnya yang ini dia nak melakukan sujud. Dia nak melakukan sujud daripada kiam. Dan sebelum yang ini dia melakukan sujud, dia duduk sebentar. Dia duduk sebentar. Yang ini mungkin ada orang yang ini misalnya dia dah sampai pada usia tua. Maka dia susah nak terus yang ini melakukan sujud. Maka dia duduk saya sebentar kadar ini. Duduk istirahat, penulis yang ini mengatakan. Jal satu istiraha adalah duduk yang mana kita uh, melakukan sebelum kita naik pada rakan yang. yang, yang uh, Kepada rakan yang kedua ataupun rakan yang keempat. Yang mana tidak ada tersyaw di dalam ni. Ini, ini di, di, dikenali sebagai jal, jal satu istiraha. Maka dia adalah duduk yang ini yang sebentar sahaja. Setakat ini kita nak melihat yang ini sebentar. Maka kalau sekiranya seseorang itu dia duduk sebentar sebelum dia melakukan sujud. Nampak tak? Jadi keadaannya, uh, dia daripada kiam ini misalnya, uh, Afan, daripada kukuk. Ya. Sebab itu dia iktidal dan dia nak melakukan sujud. Sebelum dia melakukan sujud, dia duduk ini sebentar. Maka di sini yang ini penulis yang ini mengatakan, ini tidak membatalkan salat. Ini tidak, yang ini membatalkan. Ia tidak, yang ini membatalkan salat. Maka hukumnya sama yang ini seperti jalsatul Istirahah. Hukumnya ini sama yang ini seperti jalsa istiraha. Sebab jalsa istiraha ini, dia setakat yang ini kita duduk untuk kita mengambil rehat yang ini sebentar. Maka hukumnya adalah hukum yang, hukum yang ini yang sama. Yang dilakukan sebelum bersujud, sesudah uh, sujud tilawah. Sama juga misalan, satu orang yang ini misalan, dia melakukan sujud tilawah. Selepas dia melakukan sujud tilawah, dia duduk yang ini sebentar. Walaupun kita mengatakan ini tidak disunatkan. Sudut tilawah tidak ada jal satu istirahat. Sudut tilawah tidak ada jal satu istirahat. Ini apa maksudnya? Kalau sekiranya kita melakukan sudut tilawah dalam salat, apabila kita melakukan sujud, yang setelah kita melakukan sujud, terus ini kita naik tanpa kita duduk jal satu istirahat. Itu adalah sunnah. Tetapi kalau satu orang misalan dia duduk juga jal satu istirahat. Dan ini subhanallah kita ramai ini jemaah melakukannya. Kalau kita lihat di masjid, pada hari Jumaat, bila imam baca surah sadadah, kita akan lihat, ini ramai orang yang ini duduk, jal satu istiraha, walaupun ini, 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 tidak disunatkan. Ini bukan tempat kita melakukan sedemikian, maka afdal kita tinggalkannya. Jadi penulis ini memberikan misal juga ini, juga ia tidak membatalkan salat. Walaupun ia tidak disunatkan, tetapi ia tidak membatalkan salat sebab dia ada persamaan ini dengan jal satu istiraha. Dan uh, selepas itu penulis ini mengatakan wa ba'da salami imami I imami masbuqin fi rairi mahalli tashahudihi dan selepas yang ini salamnya imam yang ini seorang masbuq yang ini apa maksudnya di sini sekarang yang ini kita masbuq misalan yang ini masbuq yang ini maksudnya kita nak kena menggantikan di sini yang dimaksudkan yang ini dia ada rakaat yang dia nak kena gantikan jadi misalan dia masuk pada rakaat yang kedua misalan imam pada rakaat yang kedua kita masuk jadi bila imam memberi salam, maka bagi kita rakaat ini adalah rakaat yang ketiga. Bagi imam rakaat yang keempat, tetapi bagi kita adalah rakaat yang ketiga. Rakaat yang ketiga ada tasyahud ke tidak ada tasyahud? Tidak ada tasyahud. Maka tapi kita melakukan tasyahud, betul ke tidak? Kenapa kita melakukan tasyahud? Sebab imam melakukannya dan diwajibkan kita melakukan tasyahud bersama bersama imam. Maka di sini kita mengatakan walaupun ini adalah penambahan daripada pada hakikat ini. Adakah kita menambahkan yakni gukun? Pada zahirnya kita menambahkan gukun. Betul ke tidak? Pada zahirnya kita melakukan berapa tashud akhir? Yakni kita melakukan tashud akhir pada rakaat yang ketiga dan juga rakaat yang keempat. Akan tetapi yakni ini ini tidak membatalkan salat yang ini sebab diwajibkan yang ini kita mutaba'atul imam. wajib ini untuk kita ikut kepada imam. Maka wajib kita melakukan tashud ini bersama imam dan apabila kita naik pada rakaat yang keempat diwajibkan kita melakukan tashud ini sekali lagi apabila yakni kita sampai yakni kepada akhir rakaat ini yang yang keempat. Jadi saya rasa tidak ada masalah insya-Allah. Kita baca terjemahannya penulis mengatakan dan bagi makmum masbuk sesudah salam ni imam yang tidak bertepatan dengan tasyahud awalnya dengan tasyahud uh, awalnya makmum itu. Yaani di sini berkenaan dengan tasyahud ini uh, dia sedang membicarakan yang ini tentang tasyahud akhir. Sebab di sini penulis yang sedang ini membicarakan berkenaan dengan menambah rukun fi'li. Menambahkan ini rukun, rukun fi'li. Maka tentu sekali duduk dalam tasyahud uh, akhir dia adalah daripada rukun daripada rukun fi'li. Berkenaan dengan tasyahud awal dan saya tidak tahu kenapa yang ini disebutkan di sini tasyahud tasyahud awal. Yang ini penulis yang sedang membicarakan ini tentang tasyahud ini akhir yang mana seseorang itu yang ini dia menambahkan yang ini dia menambahkan rukun maka bagi mereka yang ini yang ada kitab maka saya syorkan antum cancel ini yang awal jadi kita balik kepada matan yang ini matan membicarakan tentang tasawuf sahaja penulis ini dia tidak membicarakan yang ini tentang tentang ini tasawuf tasawuf ini awal boleh insyaallah Jadi insya-Allah ini kita kita teruskan. Tapi saya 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 harap uh, apa kita mengatakan saya harap kita dapat faham ini insya-Allah. Saya harap ini kita dapat faham ini apa yang ini yang dimaksudkan. A uh, dimasukkan ini di sini. Jadi insya-Allah ini tidak ada, tidak ada masalah. Adapun penambahan yang terjadi, selepas tu beliau mengatakan Adapun penambahan yang terjadi kerana lupa ataupun tidak mengetahui. Maka dianggap sebagai uzur dan tidak mempengaruhi sahnya salat. Sebagaimana halnya jika menambahkan kesunahan. Yang ini di sini penulis saya mengatakan kalau sekiranya seorang itu melakukan penambahan. Dalam keadaan dia lepa, leka. Ataupun yang ini dia jahil, dia tidak mengetahui. Maka dia dia menambahkan uh, yakni sesuatu sesuatu yakni rukun uh, afwan dia menambahkan sesuatu perkara yakni seperti uh, perkara yakni yang disunatkan ini yang akan disebutkan nanti maka ini adalah daripada perkara yakni yang yang tidak yakni membatalkan yang tidak yakni membatalkan salah. maka yakni ia dikirakan ini sebagai satu ia dikirakan sebagai satu keuzuran. Maka dia mengatakan fa'amma wuku'un ziyadati sahwan. Au jahlan udhi rabihi falayadur. Kaziyadati sunnati nahwi raf'il yadaini fi rayri mahallihi. Jadi dia memberikan misal seperti satu orang yang ini dia menambahkan. Dia menambahkan sesuatu yang ini perkara yang ini yang disunatkan seperti mengangkat tangan. Satu orang yang ini mengangkat tangan dan ini bukan pada tempatnya. Misalnya dia nak melakukan. Dia nak bangun daripada sujud dia angkat tangan. Dia duduk di antara dua sujud. Selepas itu dia nak melakukan sujud, ini dia angkat tangan lagi. Maka ini adalah tempat tidak disunatkan kita mengangkat tangan akan tetapi ini ia tidak membatalkan ia tidak membatalkan salat. Kenapa ia tidak membatalkan salat? Sebab ini adalah sunat hai'at. Ini adalah daripada sunat hai'at dan disebabkan ini seseorang itu yakni dia dalam keadaan jahil ini yani misalnya dia tidak mengetahui ini perkara ini. Sama juga kalau sekiranya dia menambah hukum. Bagaimana kita mengatakan dia menambah hukum ini menjadi keuzuran? Seperti mana saya mengatakan pada awal tadi, satu orang yang ini misalnya dia terlupa dan dia melakukan uh, rukuk dua kali misalan. Maka disebabkan yang ini dia terlupa, dimaafkan. Disebabkan dia terlupa, maka dia dimaafkan. Dan kalau sekiranya dia teringat yang dia menambah rukun, maka disunatkan bagi melakukan surah sahwi. Tetapi adakah salatnya batal? Salatnya tidak. Salatnya tidak batal. Jadi menambah sesuatu rukun, uh, begitu juga dengan menambah ini sesuatu perkara yang disunatkan, Uh, satu perkara ini yang, yang yang dianggap sebagai sunnah seperti mengangkat tangan ini misalan maka ini tidak membatalkan ini tidak membatalkan salat tetapi menambahkan rukun dengan sengaja membatalkan salat menambahkan rukun dengan sengaja membatalkan salat menambahkan satu perkara yang disunatkan tidak membatalkan tidak membatalkan salat seperti mengangkat tangan yang ini bukan pada bukan yang ini pada tempatnya dan selepas itu ini penulis mengatakan seperti mengangkat tangan di tempat yang tidak semestinya atau menambahkan rukun qauli seperti al-Fatihah. Satu orang yang ini dia menambahkan yang ini rukun qauli dan juga rukun fi'li seperti mana kita mengatakan tadi. Dalam keadaan yang ini bermakmur. misalnya telah rukuk ataupun sujud sebelum imamnya lalu kembali lagi. Berkenaan dengan rukun qauli misalnya satu orang yang ini dia menambah yang ini surah al-Fatihah. Dia menambah ini membaca surah Al-Fatihah. Maka ini tidak membatalkan. Ini tidak membatalkan salat. Ini adalah perkara yang pertama menambahkan ini rukun kauli. Uh, begitu juga dengan rukun fi'li. Dalam keadaan yang ini bermakmun, bermakmum. Jadi yani dia menambahkan rukun fi'li dalam keadaan bermakmum. Seperti apa? Seperti imam melakukan rukuk. Dia menyangkakan imam sudah melakukan rukuk, maka dia pun rukuk. Selepas itu ternyata imam belum lagi melakukan rukuk. Jadi sekarang dia telah menambahkan rukun fi'li. Tetapi disebabkan yang ini dia tidak sadar yang imam belum lagi melakukan rukuk maka dimaafkan. Jadi ini yang dimasukkan di sini dia mengatakan au fi'liyin lil mutaba'ah. Dia menambahkan rukun fi'li disebabkan ikut kepada kepada imam. Seperti apa dia mengatakan ka raka'a au sajada qabla imamihi summa 'ada ilai. Seperti dia melakukan rukuk ataupun sujud sebelum imamnya. Dia menyangkakan imam sudah melakukan rukuk dan sujud maka dia pun melakukan rukuk ataupun sujud. Selepas itu ternyata imam belum melakukannya, maka dia pun kembali yang ini kepada kembali kepada kiam maka dalam keadaan seperti ini tidak batal yang ini solatnya jadi yang akhir ini semua penulis sudah membicarakan berkenaan dengan dengan perkara-perkara yang -perkara ini yang tidak membatalkan yang tidak membatalkan solat ayuh jadi saya harap ini tidak ada masalah insyaallah sekarang yang ini kita pergi yang ini kepada perkara yang ketujuh jadi kita telah sampai yang ini kepada Perkara yang ini yang ketujuh yang membatalkan solat. Maka penulis ini mengatakan solat menjadi batal sebab yakin ataupun mengira terhadap fardu solat sebagai sunnah. Di sini ada perkara kita nak betulkan terjemahan di sini. Penulis ini mengatakan solat menjadi batal sebab yakin ataupun zon. Boleh kita tambah ini. Jadi perkataan mengira kita cancel. Kita letak zon. Jadi saya rasa kita dapat faham apa beza yang ini di antara... Uh, apa tu yakin yang ini dengan zon yakin yang ini 100% mana kalau zon yang ini apa yang lebih daripada syak dan tak sampai kepada yakin di antaranya adalah dikirakan sebagai sebagai zon jadi penulis yang ini mengatakan solat yang ini menjadi batal sama ada seorang itu yakin ataupun dalam keadaan zon ke atas sesuatu kefarduan tak ada, ke atas ini satu kefarduan daripada kefarduan yang ini solat sebagai sunnah Yani misalnya, satu orang mengatakan Fatihah ini sunnah. Fatihah, hukumnya adalah sunnah. Sah ke tidak salatnya seperti ini? Salatnya tidak sah. Sebab, yani dia ikhtiqad sesuatu perkara yang fardu dalam salat sebagai sunnah. Begitu juga, satu orang mengatakan hukum adalah sunnah, ataupun sujud adalah sunnah, tashahud akhir sunnah, maka ini semua masalah. Ini semua yang menyebabkan batal ini seseorang itu so, solat solatnya ini tidak solatnya tidak sah sebab yang ini dia intiqad sesuatu kewajipan yang ini sebagai sebagai yang ini sebagai yang ini sunnah solat ini tidak menjadi batal apabila seorang yang yang oh <guluh> ini kita kena tukar ya buta ni salah ya kita cancel kita letak orang awam apabila seorang awam ini di sini yang di perkataan al alami, al -Ami. Bukan buta ya. Apa nak buat ya? Kita nak kena. <silence> ini adalah kesilapan yang ketara ya. Jauh eh ya? makna yang ini di antara orang buta dengan orang awam. Ya. Ha? Oh, buta hukum. <silence> buta hukum ala kuliah hal ni yani maksudnya di sini adalah orang awam ya kalau kalau bahasa kita kalau bahasa kita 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 panggil yang ni orang awam jadi yani, apa beza yang ni orang awam dengan orang yang terpelajar orang yang terpelajar yang ni maksudnya dia mempelajari orang awam aa, ada perkara perkara yang mereka tidak mempelajari yakni mereka mempelajari hanya benda-benda ni yani, yang zahir sahaja maksudnya benda-benda yang penting sahaja tetapi yang ni berkenaan dengan hukum mahkam yang sekepaut ini yani, dengan aa, dengan cabang yang ilmu fiqih dan sebagainya maka kebiasaannya orang awam ini mereka tidak mereka tidak mengetahui maka dalam Islam ada perkara-perkara dimaafkan bagi mereka ada perkara-perkara dimaafkan bagi mereka minggu lepas yang seperti mana tadi saya mengatakan kita membicarakan misalan kalau sekiranya satu orang awam kalau dia terlupa misalan dia salam dan selepas tu dia berbicara dan selepas tu dia teringat yang dia belum lagi habis solat ini misalan maka dimaafkan dimaafkan yang dibaginya maka dia boleh kembali ini kepada dia boleh kembali kepada salat. Tapi orang yang terpelajar tidak dimaafkan. Sebab ini dia mengetahui hukum. Kalau dia mengetahui yang perkara seperti ini, yakni membatalkan salat, maka dia tidak dimaafkan. Berbeza yang ini dengan seorang berbeza yang ini dengan seorang awam. Jadi di sini penulis ini sedang membicarakan tentang masalah orang awam. Ada perkara juga yang dimaafkan ini bagi yang dimaafkan bagi mereka. Jadi saya saya menyangkakan tadi uh, penterjemah mengatakan buta tetapi di sini dia mengatakan buta hukum mungkin bahasa mereka di sana buta hukum di sini maksudnya yakni satu orang yakni yang tidak mengetahui tentang hukum mahkam dengan terperinci yang aku lihat seperti orang awam Solat tidak menjadi batal apabila seorang asal kita letak orang awam ya apabila seorang awam meyakinkan suatu perbuatan sunnah yakni solat yakni sebagai uh, sebagai sebagai yakni fardu. Yang ini sekarang solatnya tidak menjadi batal. Kalau sekiranya yakni dia i'tiqad ini bahawasanya satu perkara yang disunatkan dalam solat, dia mengatakan ini wajib. Seperti apa? Misalan uh, misalan tasyawwur awal. Tasyawwur awal seperti mana kita mengetahui hukumnya sunnah. Tetapi mungkin ada orang yang menyangka kan dia wajib. Dia rukun. Adakah ini memberikan kesan kepada salatnya? Maka di sini uh, apa tu? Salatnya tetap sah. Jadi dia terbalik. Tadi kita mengatakan batal salat kalau sekiranya kita i'tiqad sesuatu kefarduan sebagai sunnah. Akan tetapi kalau kita terbalikkan pula, dia i'tiqad uh, satu perkara yang ini sunnah sebagai fardu. Terbalik. Terbalik tidak tidak ada masalah. Terbalik ini tidak ada masalah. Misalnya satu orang ini dia menyangkakan semua benda dalam solat semua wajib. Tasbih subhanahu wa al ta'ala wa bihamdi subhanahu al pun wajib. Doa kunut wajib. Ada orang ini mengatakan doa kunut adalah adalah wajib dan ini subhanallah ini berlaku. Ada pernah ini saya lihat ini ada jemaah di Singapura. Jadi mereka sedang agak macam apa? Sedang bukan bukan bertengkar tetapi sedang macam debate lah gitu. Jadi salah seorang daripada mereka pun datang kepada saya. Jadi dia mengatakan macam mana ni sekarang? Orang ini mengatakan kepada saya doa kunut adalah wajib. Saya mengatakan pada dia doa kunut ini tidak tidak wajib. Jadi mereka sedang yang ini, mereka sedang ini berdebat berkenaan ini dengan masalah masalah doa kunut. Jadi jangan kita terperanjat ini ada orang ini yang menyangkakan doa kunut ini dalam mazhab Imam Syafi'i dia adalah perkara yang ini yang dia ada perkara yang ini yang wajib walaupun ini kita mengetahui dia adalah perkara yang sunnah muakkadah apalagi ini tasyahud awal ini misalan orang yang ini menyangkakan dia juga adalah perkara yang ini yang yang wajib dan sebagainya tapi kalau sekiranya mereka menyangkakan itu wajib solat mereka ini tetap solat mereka ini tetap sah dan selepas itu penulis ini mengatakan aw alima anna fiha fardan wa naflan wa lam yumayyiz bainahuma yang orang awam ini dia dia, dia dia dia, dia, dia tahu yang salat ini ada yang wajib dan ada yang sunnah. Tetapi yang ini dia tidak dapat membezakan. Di sini penulis ini mengatakan dimaafkan. Tapi ini bagi orang awam. Yang ini dimaafkan yang ini bagi mereka. Wala qasada bi fardin muayyanin annafliya. Dan juga dia tidak i'tikad salah satu yang ini daripada kefarduan yang ini sebagai sunnah. Seperti mana dia mengatakan tadi. Dia tidak yang ini melakukan yang ini i'tikad. Sesuatu yang ini kefarduan yang ini sebagai. Sebagai yang ini sunnah. Maka ini semua adalah misal penulis ini membicarakan. Berkenaan dengan perkara yang ini yang dimaafkan yang ini bagi. Bagi orang awam. Wala ini atakada annal kulla furud. Dan juga solatnya tidak batal kalau sekiranya dia meyakini semua perbuatan solat adalah fardu. Seperti mana kita mengatakan tadi. Semua yang ini. Hatta tasbih wajib. Sami Allahu liman semua yang ini wajib. Sah ke tidak solatnya? Solatnya sah. Solatnya adalah solatnya adalah sah. Kita baca di punya terjemahan ini sekali lagi ya. Solat ini tidak batal apabila seorang yang buta hukum meyakinkan suatu perbuatan yang sunnah solat sebagai fardu ataupun dia juga mengetahui bahawa di dalam solat ada perbuatan yang fardu dan yang sunnah. Tetapi dia tidak dapat membezakannya serta dengan perbuatan fardunya dia tidak mem memaksudkan sebagai perbuatan sunnah. Jadi tidak ada masalah. Nah. Tidak batal pula bila orang yang buta hukum itu meyakinkan semua perbuatan dalam solat itu sebagai fardu. Ayuh. Jadi tidak ada masalah insyaAllah. InsyaAllah kita teruskan. Kita teruskan kepada yang seterusnya. Lagi Kita ada lagi beberapa minit. Penulis ini mengatakan tanbihun. Ia ini peringatan termasuk juga yang membatalkan salat. Ini daripada perkara yang membatalkan salat nombor satu hadas sekalipun dia tidak sengaja. Yang ini seseorang itu dia dalam keadaan hadas. Ini apa saja yang membatalkan wuduk. Seperti yang ini apa saja yang keluar daripada kemaluan misalnya membatalkan wuduk. Penyentuhan yang ini di antara lelaki dengan wanita yang bukan mahram. Uh, begitu juga yang ini uh, menyentuh kemaluan dengan telapak tangan. Ini juga kita telah membicarakan dahulu. Empat perkara yang ini yang membatalkan wuduk. Termasuk ini tidur ataupun pingsan ataupun seorang yang digila. Semua yang ini perkara yang ini yang membatalkan wudu, membatalkan salat. Itu cerita ni. Walaupun yang ini dia tidak sengaja penulis mengatakan. Yang ini kalau satu orang itu wudu dia batal dengan tidak sengaja. Adakah batal? Yang ini tetap ini batal. Yang ini dia buang angin dengan tidak sengaja misalnya. Maka walaupun dia tidak sengaja maka tetap. Tetap yang ini batal. Ini yang penulis mengatakan, walau bila qasdin watisalu najisin la yu'fa anhu dan dia terkena kepada najis yang tidak dimaafkan. Yang kedua terkena yang ini najis yang tidak diampuni. Adanya kecuali bila dibuang seketika, yakni beribuang dengan spontan. Misalnya dia sedang melakukan solat, misalnya dia mem memakai syal dan selepas itu tai burung ini kena yang ini kepada syal maka dia pun campak dengan spontan. Ini tidak ada masalah. Tetapi kalau Tai itu basah ini misalan, khalas. Kita mengatakan batal solatnya. Kalau sekiranya najis itu kering, ini juga penulis membicarakan sebelum ini. Kalau najis itu kering, dia boleh tepis. Kalau dia boleh tepis dengan baju dia misalan, dia boleh teruskan solatnya. Jadi di sini penulis ini mengatakan, kecuali kalau dia dapat menepisnya dengan spontan. Kalau saya terjemahkan begitu. Kalau dia dapat ini menepisnya dengan spontan. Cuma di sini dia mengatakan kecuali bila dibuang seketika. Yang ini maksudnya di sini adalah spontan. Perkataan, perkataan spontan. Yang ketiga, terbuka aurat. Hukum sama juga. Aurat ini terbuka, kalau dia dapat tutup dengan spontan, tidak ada masalah. Misalnya ini ditiup angin, dia mengatakan. Terbuka oleh angin. Kemudian dengan seketika dia tutup kembali. Dia sedang ini melakukan salat, maka datang angin meniup. Auratnya dilihat, maka dia cepat-cepat ini menutup auratnya. Ini, ini tidak ada masalah. Dia boleh meneruskan dia boleh meneruskan solatnya. Yang keempat, sengaja meninggalkan uh, suatu sengaja meninggalkan suatu rukun. Yang ini dia tidak melakukan suatu rukun dengan sengaja. Ini membatalkan salat. Tadi yang uh, berkenaan dengan najis, kalau sekiranya dia tidak menutupnya dengan spontan, uh, dia tidak menepis dengan spontan, batal solatnya. Berkenaan dengan aurat, kalau dia tidak menutup auratnya dengan spontan, batal solatnya. Sebab penulis ini masih membicarakan tentang perkara yang membatalkan, yang membatalkan solat. Begitu juga dengan sengaja meninggalkan rukun. Yang ini dia misalan, yang ini dia tidak melakukan rukun dengan sengaja. Ataupun sujud dengan sengaja. Ataupun fatihah dengan sengaja. Batal solatnya. Ini. ini tidak ada masalah. Yang kelima, merasa ragu. Syak. Ragu di sini maksudnya adalah syak. 50-50. Akan niat takbiratul ihram. Yang ini satu orang masuk ke dalam solat. Allahu Akbar. Selepas itu, yang ini dia syak. Tadi aku ada takbir ke tak ada takbir. Aku ada takbir ke tidak ada takbir. Ha, ini apa tu? Ini adalah misal yang ini yang pertama. Syak ini dalam syak dalam takbiratul ihram. Yang kedua adalah syak syak dalam syarat niat. Syak ini dalam dalam ini syarat ini niat. Yang ini niat ini dia terbagi kepada tiga bahagian. Kita ada qasdul fi'li, selepas itu kita ada fardiyah, selepas itu kita ada ta'yin. Satu orang ini misalnya dia masuk ke dalam salat dan dia syak. Aku ni salat apa ya? Salat zuhur ke salat Asar. Yang ini yani maksudnya dia syak dalam ta'in sekarang. Ataupun ini dia syak, ini dalam fardiyah. Aku ini sedang salat uh, fardu ataupun sedang salat. Sedang salat sunat. Maka syak dalam takbir dan niat membatalkan salat. Syak ini dia dalam dia dalam uh, takbir dan niat membatalkan salat. Tapi dengan syarat. Kalau sekiranya syak ini berlalu lama, masa yang lama. Kalau sekiranya sekejap, dimaafkan. Ini yang penulis saya akan membicarakan. Dia mengatakan merasa ragu akan niat takbiratul ihram ataupun ragu akan syarat niat. Ha? meragu dalam dalam syarat yang ini niat. ini maksud daripada syarat niat ini kembali ini kepada tiga perkara tadi. Padahal salat ini sudah berjalan. Dia mengatakan aw syartin laha ma'amudi ruknin qauli aw fi'li. Hadnya adalah seperti apa? Seperti dia dah habis membaca satu rukun fi'li. Sekarang saya memberikan misal ya nanti terjemahan kita balik kepada terjemahan. Ini saya terangkan dulu. Maksudnya, saya memberikan misal insyaAllah supaya kita faham insyaAllah. Sekarang yang satu orang ini masuk ke dalam solat. Dia ada masuk ke dalam solat. Dan dia sedang baca fatihah misalnya. Dia sedang baca fatihah. Apabila dia sedang ini baca fatihah, dia datang syak. Dia mengatakan syak ini sama ada tadi ada takbir atau tak ada takbir. Ataupun tadi ada niat ke tidak ada niat. Baik, di sini penulis ini mengatakan, bilakah batal solat dia? Bilakah batal solat ni? Adakah kita mengatakan bila dia syak terus batal solat? Ah, tidak. Yang ni penulis sini mengatakan, kalau sekiranya berlalu satu rukun kauli, yang sampai dia habis fatihah, dia masih syak. Batal solat dia. Sampai dia habis ni fatihah, maka batal batal yang ini salatnya. Boleh faham insyaAllah? Sampai yang ini, dia habis satu gugun, gugun qawli. Dia masih dalam keadaan syak, maka batal salatnya. Perkara yang kedua dia mengatakan, Au fi'liin. Kalau sekiranya kadang satu gugun fi'li. Misalan, selepas yang ini dia baca fatihah, datang syak pula. Aa. Sekarang pula tengah baca surah. Ini bukan gugun fi'li. Ah, afan, ini bukan qawli. Ini adalah sunnah. Dan selepas itu, yang ini dia tetap syak sampai dia rukun Allahu Akbar. Dia masih syak, batal solat dia. Sebab ini dia sudah berlalu satu rukun fi'li. Rukun fi'li iaitu, iaitu qiyam. Autuliz zaman, ataupun masanya terlalu lama. Dan ini kebalik kepada uruf. Masanya terlalu lama. Ini misal lima minit, misal dia berdiri kat situ. Yang ini misal dia dah habis baca fatihah, misalan dia baca surah, seperti syak. Kali dia pun nak ingat balik macam mana ni. Aku ada niat ke tak ada niat? Ada niat, niat, tak ada niat, niat. Kalau lama, batal solat dia. Batal solat dia. Jadi mungkin ada orang ini menyangkakan misalan, oh, ini bukan aku bukan dalam kukun kauli, aku sedang masih dalam kiam, lebih baik aku jangan kukuk dulu. Aku fikir dulu. Ha, ini dia tak boleh lari. Kalau sekiranya lama, solatnya tetap, tetap ini batal. Dan penulis ini mengatakan, wa وَبَعْدُ الْقَوْلِ كَكُلِّهِ Yang ini, ada syak ini sebahagian ini apa syak ini pada satu sebahagian daripada rukun adalah yang ini seperti uh, syak ini sebagai sebahagian daripada rukun qauli adalah yang ini syak ini sebagai keseluruhannya keseluruhannya yakni sebab yang ini rukun qauli ini dia kait mengait ini dengan satu ini dengan dengan satu yang ini dengan dengan yakni yang, yang lain Sebelum itu yang ini kita kembali yang ini kepada terjemahan tadi. Jadi kita lihat ini terjemahan di sini. Sebelum ini kita berhenti. Penulis ini mengatakan merasa ragu akan niat takbir atau ihram. Ataupun ragu dalam syarat niat itu. Padahal solat sudah berjalan dan melampaui satu rukun khawli ataupun satu rukun fi'li. Atau telah lama berselang. Yang dilama berselang maksudnya masa yang lama. Melampaui sebahagian yang rukun kauli. Yang ini desyak sebahagian rukun kauli. Sebahagian yang hukum yang ini seperti takbiratul ihram ini misalnya. Walaupun yang disyak ini kepada perkataan, sebahagian yang daripada perkataan yang ini takbir. Maka hukumnya sama yang seperti disyak ini keseluruhannya. Dianggap menampaui selengkapnya satu hukum kawli itu. Bila masa ragu telah berlalu dengan panjang. Maka ini semua perkara yang akan membatalkan salam. Kalau yang ini belum panjang, maka yang telah dibaca dalam keraguan itu dianggap yang ini sebelum, uh, belum yang ini di, belum mad dibaca. Jadi penulis saya ini mengatakan di sini au au ma qasrihi wa lam yu'addu ma qara'ahu fihi. Jadi sekarang ini kalau sekiranya ini seseorang itu dia dalam dia dalam mad dan syak ini misalnya. Kalau sekiranya ini seseorang itu ini dia berada dalam keadaan dia berada dalam keadaan syak. Sama ada dia ada membaca yang ini gukun khawli. Ataupun yang ini dia tidak membaca. Dia tidak membaca yang ini gukun khawli. Maka kalau sekiranya, kalau sekiranya yang ini dia teringat, yang dia belum yang dibaca yang ini Rukun Qawli, maka diwajibkan ke atasnya untuk dia kembali yang ini membaca, untuk dia kembali yang ini membaca yang ini Rukun Qawli. Kalau sekiranya dia dalam keadaan syak sama ada dia dah baca ke dia belum baca, maka kalau sekiranya dia dapat ingat balik uh, dengan yang ini masa yang ini yang cepat. Ya, kalau sekiranya dia dapat ingat balik ini dengan masa yang cepat, maka tidak ada masalah. Dia boleh ini kembali dan dia meneruskan uh, bacaannya. Tapi kalau sekiranya dia mengambil masa ini yang panjang, maka batal ini salatnya. Ataupun ini kalau sekiranya dia teringat yang ada sebagian yang dihukum kali yang tidak dibaca ini olehnya. Maka diwajibkan dia kembali kepada hukum kauli tadi. Sebab dia belum lagi membaca ini. Tapi kalau sekiranya dia tidak kembali, maka juga batal. Batal yang salatnya. Jadi saya harap ini kita boleh faham insyaAllah. Jadi ala kulihal ini apa yang disebutkan oleh penulis ini pada akhir ini adalah berkenaan dengan syak dalam takbir dan niat. Syak ini dalam takbir ini dan dan niat. Kalau sekiranya dia syak, dia kena cepat-cepat ini ingat balik. Kalau sekiranya dia, betul, dia, dia ingat yang dia belum takbir, batal salatnya. Betul atau tidak? Kalau dia belum takbir, ini batal. Batal yang ini solatnya. Tapi kalau sekiranya dia syak dan dia terus di dalam keadaan syak, masa yang lama juga yang ini batal, batal yang ini solatnya. Tapi kalau sekiranya dia teringat yang dia sudah yang ini membacanya, maka tidak ada masalah. Tidak ada masalah. Jadi saya harap ini insyaAllah uh, kita dapat memahami insya insyaAllah. Maka dengan itu insyaAllah ini kita uh, akan berhenti di sini. Dan kita ada satu soalan di sini. Assalamualaikum Ustaz. wabarakatuh. Salam. Mengapa jika seorang alim kita beri salam sebelum tempatnya lalu berbual sedikit solatnya batal. Ia ni ini, ini bukan yang kita membicarakan. Kita membicarakan berkenaan perbualan yang banyak. Bukan perbualan yang sedikit. Jadi kalau kita balik kepada kitab Fatul Mu'in, Uh, apa yang dimaafkan oleh orang awam, kalau sekiranya dia berbual banyak selepas dia memberikan salam. Sebab yang ini dia, sekarang uh, dia terlupa. Dia memberikan salam. Dia menyangkakan solatnya dah habis. Selepas ini dia memberi salam, dia berbual dengan perbualan yang banyak. Ini cerita ni. Dia berbual dengan perbualan yang banyak. Adakah dimaafkan? Adakah dimaafkan kalau sekiranya dia berbual dengan perbualan yang banyak? Maka di sini penulis yang dia mengatakan kalau sekiranya dia orang awam dimaafkan. Tapi kalau sekiranya uh, dia adalah orang yang apa kita mengatakan uh, uh, yang yang bukan ini orang awam ini maksudnya yang terpelajar maka uh, apa tu dia tidak dimaafkan. Begitu juga dengan perbualan yang sedikit yang dimaafkan. Perbualan ini yang sedikit kalau sekiranya dia berbual dengan sedikit uh, dimaafkan. Dimaafkan ini bagi Tetapi kalau sekiranya uh, Kalau sekiranya Dia yakni seorang ini yang terpelajar dan dia sengaja Berbual ini misalan Dan dia mengetahui Yang salatnya uh, Dia masih ini berada dalam Dalam keadaan salat Maka kalau sekiranya sedikit maka di Dimaafkan Tapi di sini kita membicarakan kalau sekiranya dia adalah perbualan ini yang Dia adalah perbualan ini yang banyak Dia adalah perbualan ini yang banyak maka tidak dimaafkan. Kalau sekiranya perbualan yang banyak. Betul ya? Eh? Ini yang minggu lepas kan? Perbualan yang banyak kan? Jadi, uh, jadi saya harap uh, soalan ini dijawab ya. solat ni batal sedangkan dia berbual dengan tidak tidak sengaja. Dan ini dimaafkan bagi orang awam. Kalau sekiranya yang ini, dia berbual ini dengan dengan banyak tetapi bagi orang yang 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 alim ini tidak dimaafkan sebab dia mengetahui akan akan yang ini hukum ini. Wassallallahu ala wabarakatuh Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin.